berlihannya dandal ada nggak? Pancing dandan dandal ada. Begini sana, tangi, nong tang bola, video kau nai lang mai tada. Ngaku gak kena? Begini. Ini baik nak. Baik. Ma! Bukri zani, apa susah makan lain nanti? Nai nai. Yo, ne. Yo. Ayo, nak cakap. Bukri zani, jengu. Balik sini bukri zani. Ada dua jam besar.
जाना गुरी अब मैंने गार में होना ना कौन ना ना चलो